Cafe latte. Cafe latte. Hot. Hot. Okay. Bisa. Siap. Okay. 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 Extra. Yes. Oh, extra. Dapat ni. Si. Tahu sedap tu. Ha, ni kopi dekat area lobby tu, coffee shop dia orang. So kat sini kena beli sendiri lah kopi. Jadi dalam 900 yen kopi. 900 yen for the whole shop. Okay. Sorry. Susu dia macam tak panas sangat. Kopi je ni. Hi guys. Sorry guys, hot chocolate tak ada lah. Dia tak jual hot chocolate. Chatting mana? Eh, kenapa ni? Eh, nak main Aisyah masa ni tapi tajam. Kau tak boleh balik lah. Oh, dah. Oh, dah bila buat ni. Buat macam ni. Okey dah. Tak kena daya. Ui. Ya Allah. Tengah tunggu gate buka untuk beli tiket. Nak masuk ke... masuk ke zoo. Arashiyama. Zoo. Okay, sekarang kita tengah berjalan masuk ke Arashiyama. Okay, ni suasananya lepas kita masuk daripada entrance sebelah west gate. So kita akan straight menuju ke area Penguin Walk lah. Sebab sekejap lagi dah nak start dah dalam pukul 11 macam tu. Sebab kalau lambat nanti tempat duduk tu penuh. Tak sempat duduk belakang-belakang, tak best pula kan. Okay, jom. Depan sana, Penguin akan keluar. So bila masuk dia terus book tu kawasan ni sebab nanti akan penuh orang, tak ada spot. Kau tengok kat sana. Lagi nak masuk sana. Ada entrance. Kita mana sampai sini tadi lah. So semua kalau datang zoo ni memang akan aim untuk tengok parade ni lah. Sebab pagi ni satu session dan petang nanti baru ada satu, pukul 2 nanti. Alright. Dah tengok apa tadi kat dalam tu? Anga fish, anga dolphin, anga bullet, anga the penguin pula. Oh, ya ke? Now kita nak tengok apa sekarang? Penguin. Dia nak jalan daripada mana? Show ni. Over there kan? Sana ke sini kan? Ya. Nak gestil. Ah, jagi. Dia nak keluar dah tu. Jap tunggu eh. Cuba dekatnya. Hai, yori sagatte kudasai. Sagatte kudasai. Tete. Hai. Tengok. Bye.
Cuba. Lina tak tengok, Lina tak tengok. Tak depan, tak depan. Bye-bye. Bye-bye. Gimana tu? Okay, ini kita dalam area Sea Lion. Sekejap yang dia kena di luar ni. Sekejap di luar. Jadi baru cek kan? Sekarang nak takut, sekarang nak takut. Jom. Okay, kita dah sampai bahagian atas. Tuh, kita akan nampak Sea Lion. Dia macam bulat-bulat macam tu, kenapa? Ha. Dia boleh kosin. Ha tu. Dia macam kesian, dia macam nak gerak. Oh. Dia tengok, dia tengok alam. Dia cari kawan dia, mana kawan dia semua kat sana. Kat sana lah, cakap dia. Kat sana. Sana lah. Go there. Let's go. Ha tu. Belakang. Ni dekat Sea Lion punya kolam. Lepas. Best tak dia? Wow. Okay, next kita pergi dekat bear. Come. Museum. Kita sini, sini. Wow, so cute and adorable. Ada snow. Ada. Ini kat sini ada air kat sini. Dia duduk kat sana. Kita pergi kat sana tengoklah. Jom. Nak. Jom. Eh, tak boleh keluar. Aku mau tu papa. Rekun. Rekun eh? Comel ke? Dia tengah berak apa ya? Dia pandai dia pergi berak kat situ. Dah pula. Kucing. Alah, ni ada kucing ni. Okay, ini wolf dia. Korang kalau datang tak payahlah nak masuk yang dekat. Dia panggil apa tadi? SI punya area tu. Sebenarnya dia nak area untuk mengintai je. Macam peek. Take a peek at the wolf tu. Tu pun kebetulan wolf ni ada duduk sini. Kalau dia duduk kat lain macam bongok dia. Lepas tu macam panjang naik kat situ. Hati dia punya cermin dia kelabu, tak nampak sangat pun. Oh, okey lah, kita dah tengok dah. Ada ke ya kat sini? Ini nama Hokkaido Sika Deer Museum. Ah ni kat sini ada dia. So close, dekatnya. Ha, si. Dekat je kat sini je. Hello. Hello. Kat sini. Ni mana hitamnya, jenis hitam. ね、冬の間はね、牧草ロールがないとちょっとダメですね。夏の間はね、庭に放しておけば雑草全部買ってね。バギニ、バギニさん、バギニかで、これかもりょうでと。すごく、バギニ。すごくなんか。
is already full, I think. Yeah, it's already full. Ina, ala, ala, sini. Come, touch, touch. No, I don't do it. Kat sini ada apa? Ada apa tu? Peppa Pig! Peppa Pig. Tengok sikit. Oh, tapi bulu dia tebal loh. Hey guys, ni saya jumpa negara Israel dia guys. Ini yang dia orang makan kat sini kebanyakan ni lah. Sebab tu macam daging dia macam nampak banyak kan kat sini orang jual. Kenapa dia makan sehari sini? Tengok seko-seko tu besar. Kenapa dia makan sehari sini? Okay, kita dah berjaya menghabiskan misi di zoo. Zoo apa? Asahiyama Zoo. Okay, mantap. Berdekatan dengan bandar BA. Okey, kita tak boleh. Korang. Ini. Lokasi dia di sini. Sangat cantik. Warna biru tuan-tuan. Oh, ini memang sejuk gila air ni. Oh, dan pemandangan kat sini memang cantik lah. Super. Memang memutih. Okay, kita jalan terus. Kalau kita cross jambatan ni, boleh naik kat atas sana lah. Tengok, dia ada side. Tapi tu orang tak naik kot. Tinggi lah. Dengan kids lagi, so just tunjuk je lah eh. Dia punya ni tangga boleh naik sampai atas tu. So yang belah sini lagi clear lah, boleh nampak dia punya air terjun tu dekat belah sana. Gambar pun dia pergi lagi cantik dari sini kot. Yep, alright. ASMR. First time kena menghancurkan air dekat tayar kereta. Kat sini memang sejuk. Sempat lagi dia icing kat sini. Okay, jom.